boleh tukarkan kepada 50 peso. So dekat sini je korang just type captcha yang dibagi and then send sahaja. Dia akan keluar dekat bahagian your current ECC. Okay, faham ke? Okay, the next is last one. No. Okay, mining camp. Mining camp yang ada gambar diamond. Korang scroll. Okay, macam ni aku dah kumpul 0.000095 XNR. Ni adalah poin korang yang untuk tambahkan lagi lah. Tipsnya adalah korang boleh klik start. Tipsnya korang kena biarkan pekerja lelaki ni bekerja at least 38 hingga 40 minit untuk update your XMR balance on your account. The XMR you gain from mining will be automatically saved every 38 hingga 40 minit. If you wish to stop your mining, you may simply close this page. So maksudnya kat sini, macam aku selalu, kalau aku biarkan je lah, aku buka website ni, aku biarkan sampai dia running. And dia lepas 38 hingga 40 minit, dia akan masuk ke sini. Masuk ke sini. So yang ni boleh claim tau. Boleh claim di macam tu je kali. Minimum convertible amount is 0.3. So korang kena kumpul lah. Kumpul, korang boleh convert nanti ke duit. So kat sini dia ada bagi tahu tips. Dekat sini korang boleh buka satu-satu how to gain XMR. Happy farm for right to healthy and hardworking miner to mine your hash from the lands of happy farm. This hash are need for calculation using an algorithm from converting into XMR. So korang kena bukalah, biarkan dia bekerja sampai 38 hingga 40 minit. Ni korang boleh bukalah baca satu-satu ni. Okay. Alright. The last one is korang boleh ajak member-member korang untuk join korang punya ni untuk tambahkan korang punya poin. So kat sini dia ada bagi tahu every time your referral picks an animal you will receive a 50% lifetime referral commission. If your referral purchase a land or a animal from the market, you will receive 100 pound points for every successful transaction. You can use farm points to buy lot. So dekat sini korang boleh just copy paste and korang boleh mula, then korang just copy korang punya referral code ataupun boleh direct click je referral link. So korang punya akan dapat 50% commission code. So itu saja. So harap bermanfaat untuk korang semua apa yang aku nak share ini. Okay, bye. Terima kasih.